Ya. Ah, okey. Oh, bendera tak kibar? Itu sana boleh kibar? Sana tak kibar, kita tak kibar. Pergi cakap sana dulu, abang. Abang berasa ni kena kan? Pergi cakap sana dulu. Okey, mana wakil dia? Dia tak kibar, baru kita tak kibar. Orang kerajaan, bang. Ha, dia orang kerajaan. Dia kena ikut dulu. Okay. Kalau kerajaan tak ikut, kita lagi bagi. Hancing! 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 Jalan tu boleh.